Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Ifa dan mari kita lihat apakah rangkuman menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Samsung kini telah memperkenalkan telefon Galaxy A8 2018 dan kini turut berkongsi mengatakan ia bakal hadir ke pasaran tempatan pada Januari 2018 kelak. Galaxy A8 2018 merupakan telefon pintar kelas pertengahan daripada Samsung tetapi hadir dengan ciri-ciri premium termasuk penggunaan dual kamera hadapan, sokongan kalis air dan rekaan skrin 18:9. Pihak Spotify kini akhirnya telah menerbitkan Spotify Snap untuk Linux sekaligus membolehkan para pengguna Spotify untuk memuat turun dan menstream lagu terus pada desktop anda. Tenaga Nasional Berhad kini telah dilihat mengambil alih sebuah syarikat penyedia perkhidmatan internet di Cyberjaya iaitu Setia Haruman Sendirian Berhad. Buat masa ini, Setia Haruman menawarkan perkhidmatan berkelajuan mencapai 1 GBPS di Cyberjaya pada harga langganan hanya RM399 sebulan. Kini hadir sebuah desas-desus baru mengatakan yang mana Apple dijangka menyatukan aplikasi iOS dan Mac sekaligus akan menawarkan pengalaman penggunaan yang selari pada pelbagai jenis peranti dengan mudah. Apple dijangka akan mengumumkan perubahan ini seawal 2018 kelak. Dan akhir sekali lagi mengenai Apple, kini mereka mengesahkan yang mana Apple mengurangkan sedikit prestasi iPhone lama dalam usaha untuk memanjangkan jangka hayat peranti berkenaan. Jadi, ini adalah rangkuman secara ringkas dalam tempoh 24 jam yang lepas. Jumpa lagi esok dalam rangkuman Amans 24. Saya Ifa untuk Amans. See you!